Selamat pagi, murid-murid. Tajuk hari ini ialah Pertukaran Unit. Unit Masa. Saya ulang. Tajuk untuk hari ini ialah Pertukaran Unit Masa. Sebelum kita masuk tajuk ini, mari kita buat ulang kaji tentang unit-unit masa, iaitu berapakah jam dalam satu hari, iaitu satu hari bersama dengan 24 jam. Ini bermakna satu hari sama dengan 24 jam. Berapakah bulan dalam satu tahun? Satu tahun bersama dengan 12 bulan. Berapakah tahun dalam satu dekade? Satu dekade bersama dengan 10 tahun. Satu hari sama dengan 24 jam. Satu tahun sama dengan 12 bulan. Satu dekade sama dengan 10 tahun. Biar saya ulang. Berapakah jam dalam satu hari? Iaitu 24 jam. Berapakah bulan dalam satu tahun? Iaitu 12 bulan. Berapakah tahun dalam satu dekade? Iaitu 10 tahun. Saya ulang. Satu hari sama dengan 24 jam. Satu tahun sama dengan 12 bulan. Satu dekade sama dengan 10 tahun. Semua unit ini murid sudah tahu. Sekarang, mari kita masuk soalan. Biar cikgu baca soalan. Ibu Ahmad mengambil masa 2 hari 3 jam untuk menjahit sehelai baju kulung. Berapa jamkah yang diambil oleh Ibu Ahmad? Saya ulang baca soalan. Ibu Ahmad mengambil masa 2 hari 3 jam untuk menjahit sehelai baju kulung. Berapa jamkah yang diambil oleh Ibu Ahmad? Selepas murid membaca soalan, murid cuba menjawab 3 soalan yang saya kemukakan. Soalan pertama ialah, berapakah jam dalam satu hari? Saya ulang. Berapakah jam dalam satu hari? Soalan kedua ialah, berapakah jam dalam dua hari? Saya ulang soalan. Berapakah jam soalan pertama? Soalan pertama ialah, berapakah jam dalam satu hari? Iaitu satu hari sama dengan 24 jam. Soalan kedua ialah, berapakah jam dalam 2 hari? Iaitu 24
Dalap dengan 2 sama dengan 48 jam. Jawapan untuk soalan ketiga ialah 2 hari 3 jam sama dengan 48 jam tambah dengan 3 jam, iaitu 51 jam. Ini jawapannya. Ini bermakna Ibu Ahmad telah mengambil 51 jam untuk menjahit sehelai baju. Ini jawapan untuk soalan ini. Sekarang, mari kita masuk ke soalan kedua. Biar cikgu baca soalan. Rumah ini telah mengambil masa selama 2 tahun 9 bulan untuk siap dibina. Berapakah lamanya dalam bulan? Saya ulang. Rumah ini telah mengambil masa selama 2 tahun 9 bulan untuk siap dibina. Berapakah lamanya dalam bulan? Dalam soalan ini, murid juga kena jawab 3 soalan saya. Soalan pertama saya ialah berapakah bulan dalam 1 tahun? Saya ulang soalan. Berapakah bulan dalam 1 tahun? Soalan kedua ialah berapakah bulan dalam 2 tahun? Saya ulang soalan. Berapakah bulan dalam 2 tahun? Soalan ketiga ialah 2 tahun 9 bulan sama dengan berapa bulan? Biar cikgu cuba jawab soalan tadi. Soalan pertama ialah berapakah bulan dalam 1 tahun? 1 tahun ini ialah 12 bulan. Jawapan untuk soalan pertama ialah 1 tahun sama dengan 12 bulan. Soalan kedua ialah berapakah bulan dalam 2 tahun? Iaitu 2 dalap 12 sama dengan 24 bulan. Soalan jawapan untuk soalan kedua ialah 2 tahun sama dengan 24 bulan. Maka soalan untuk jawapan untuk soalan ketiga ialah 2 tahun 9 bulan sama dengan berapa bulan, iaitu 24 campur 9 bulan. 24 campur 9 bulan sama dengan 33 bulan. Jadi, jawapan untuk soalan ini ialah 33 bulan. Ini bermakna rumah ini telah mengambil masa 33 bulan untuk siap dibina. Sekarang, mari kita masuk ke soalan ketiga. Biar cikgu baca soalan. Sekolah Kuo Kuang telah berusia 5 dekad. Berapakah usianya dalam tahun? Saya ulang soalan. Sekolah Kuo Kuang
telah berusia 5 deka. Berapakah usianya dalam tahun? Sama juga, murid kena jawab soalan saya. Soalan pertama saya ialah, berapakah tahun dalam satu deka? Soalan kedua ialah, berapa tahun pula dalam 5 deka? Biar cikgu bantu untuk memberi jawapan. Soalan pertama ialah, berapakah tahun dalam satu deka? Satu deka ini sama dengan 10 tahun. Maka, berapakah tahun dalam 5 deka? Iaitu 5 darab 10 sama dengan 50 tahun. Jawapan untuk soalan ini ialah, sekolah Kokuang telah berusia 50 tahun. Saya ulang. Sekolah Kokuang telah berumur 50 tahun. Sekarang, murid-murid cuba jawab soalan-soalan di tampilan kerja seperti ini. Soalan pertama ialah, tukarkan 5 hari 4 jam kepada jam. Buatlah seperti yang cikgu ajar tadi. Soalan kedua, tukarkan 6 deka 3 tahun kepada tahun. Soalan ketiga, tukarkan 8 tahun 9 bulan kepada bulan. Soalan keempat, Encik Lee makan angin di Taiwan selama 8 hari 9 jam. Berapakah lamanya dalam jam yang Encik Lee telah ambil? Soalan kelima, Perdana Menteri Malaysia keluar iaitu Tun Abdul Razak Hussein telah memimpin negara kita selama 5 tahun 3 bulan. Berapa bulankah yang telah dimimpin oleh beliau? Soalan keenam, menara bergempa Petronas telah berusia 1 deka dan 5 tahun. Berapakah usianya dalam tahun? Murid cuba jawab dan kita akan bincangkan pada hari esok. Inilah untuk hari ini. Sekian, terima kasih.